Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, video kali ini saya ingin berkongsi dengan anda berkenaan dengan online backup service ataupun seperti kata lain cloud storage, yang mana kita kalau kita as a student, as a researcher, kita banyak nak simpan banyak benda, writing kita punya artikel yang beratus-ratus, yang mungkin beribu, yang ada research data kita akan gunakan bertahun-tahun. Mungkin kalau PhD mungkin dalam 3 tahun, masa dalam 2 tahun, yang mana banyak benda yang kita nak simpan. Even lecturer, researcher, pensyarah-pensyarah yang ingin simpan, mungkin nak simpan data-data tu mungkin lebih daripada 5 tahun dan 6 tahun sebagainya. Jadi kita perlukan backup. Backup tu di mana? Backup tu boleh berada dalam orang kata aplikasi online backup, iaitu cloud storage. Kita ada dengan Dropbox, OneDrive, Google Drive dan sebagainya. So pada hari ini saya ingin kongsi dengan anda semua berkenaan dengan Google Drive. Google Drive yang mana kita boleh synchronizekan kita punya file yang dari PC ke Google Drive dan Google Drive ke PC. Jadi if anything happen dekat kita punya PC, kita akan selamat. Sebab apa? If anything happen lah, contohnya kalau kena curi ke ataupun kena masuk air ke, na'udzubillah min zalik. So kalau benda-benda itu berlaku, kita ada backup all files tu. Jadi kita tak menangis sangat, kita ada file itu di dalam Google Drive kita. Ok, so macam mana? Anda pergi ke Drive ke kita punya Google. Ok, lepas dekat situ anda boleh pergi ke Google Drive Free Cloud Storage for Personal Use. Alright. Ok, dekat situ kita ada download. Anda klik pada download. Alright. Bila anda pergi ke download, anda boleh pergi ke personal dekat sini. Ok, dan seterusnya anda klik pada agree and download. So dia akan download everything, download, dan anda akan install. Ok, so saya tak tunjuk dekat sini sebab dia ambil masa, dan lagipun saya punya PC, laptop ni dah ada dah Google Drive Desktop. So saya nak tunjukkan apa akan jadi apabila adanya, orang kata, selepas installation complete tu, apa yang perlu kita lakukan untuk kita set up kita punya Google Drive Desktop ni. Okay, saya akan tunjukkan kelebihan dia. Okay, untuk satu cadangan, kalau kita nak gunakan Google account, okay, jangan guna Google account personal kita. Saya punya cadangan lah. Contoh, kalau sebelum ni kita dah ada Google account kita yang kita guna untuk simpan Google Photo kita nak simpan kita punya attachment Gmail dan sebagainya. So dia dah ambil makan space kat situ. Apa salahnya kalau kita create the new account, kita akan dapat 15 gig free for the one account. So kita dedicate untuk kita punya research saja, untuk research purpose saja. So bila dekat situ, anda boleh fokuskan all the document file in Google Drive in that email, itu adalah yang kita punya. Okay, maksudnya yang berkaitan dengan research saja, tidak berkaitan dengan personal matter kita. Okay, alright. So dia akan keluar macam ni. So all your files at your fingertips get started here. Okay, bila dah habis installation tu, dia suruh kita sign in. So kita sign in kat sini. Okay, kita sign in. Okay, so bila kita sign in ni, dia akan minta kita, okay, pertama sekali dia akan ada 2 peringkat. Selepas kita sign in, dia akan kata my laptop. Kat my laptop ni, choose folder from your computer to continuously backup to Google Drive. So saya tekan got it dekat sini. So dekat sini maksudnya apa yang current folder yang dah berada dalam PC anda ingin upload ke dalam ataupun synchronize dekat anda punya Google Drive. So cara dia macam mana? So anda boleh pilih lah kalau nak perlukan desktop, tapi saya tak pilih lah desktop dengan dokumen ni. Untuk hari ni saya akan tunjuk satu folder. Saya choose folder kat sini. Saya pilih mana-mana folder yang saya ada dekat saya punya desktop ni. Ada tak dokumen ke macam mana ke? Kejap saya cuba cari desktop ni. Let's say lah ni yang katalah okay, update dekat sini. Update ni macam banyak sangat dia punya, besar sangat space dia. Saya nak space yang okay, katalah kat sini mind map template standard kat sini 1.61 MB. So saya select folder kat sini. Okay, so nanti dia akan tunjukkan dekat sini, dekat atas ni. Okay, so dia check kat sini, check box kat sini. So tekan next. Okay, itu yang pertama. Nanti kita akan tengok bila dekat dalam Google Drive kita. Okay, ini Google Drive yang saya dah buka yang untuk account ni. So dekat sini dia tak ada lagi account yang bernama mind map template standard. Okay, so bila kita buka kat sini, kalau anda cari pun memang tak ada dekat sini. Okay, mind map
mind map. Okay, tak ada so tak ada mind map standard tu alright, so tak ada. Nanti kita akan tengok dia akan ada dekat sini selepas kita buat synchronization. Okay, the next step is apabila nanti bila kita dah tekan next yang ini, alright, kita akan pergi kepada sync file from my drive to a folder on this computer. Yang ni yang saya selalu gunakan. Maknanya segala dalam Google Drive kita akan berada di dalam kita punya orang kata kita punya PC ni. Dia akan create satu folder Google Drive yang mana dia akan synchronize secara automatik. Kalau kita masukkan file dalam ini folder dalam folder di bawah folder Google Drive tu, akan automatik dia akan synchronize dengan Google Drive yang online version tu. Okay, so saya got it kat sini. So sekarang ni dia kata sync my drive to this computer. Okay, sync my drive, dia akan pergi kepada, dia akan create folder itu di C users yang ni Google Drive, dan nama dia grssusm@gmail.com. So kita boleh sync everything. Kalau tak nak pun kita boleh sync, kita boleh select folder mana yang saya nak. Contohnya kalau dekat sini saya nak folder, okay, ini semua folder dalam Google Drive tau. Okay, semua dalam Google Drive ni. So saya nak pilih folder yang ini saja, test 2004-2020, ini saja. So ada 6 MB. Okay, kalau anda lihat dekat sini, dekat saya punya ni, saya nak cari folder tu. Okay, test 2004 ni ada dalam folder ni ada satu file, satu artikel WebKey 2005 introduction.pdf. Okay, so sekarang ni kita akan lihat bagaimana dia akan synchronize. Kita tekan start dekat sini, dia akan start dekat sini, dia akan keluar, dia akan munculkan kita punya folder Google Drive yang kita baru create tadi tu. Okay, dekat sini so dekat sini kalau anda lihat dekat belah kanan ni, okay, dia akan synchronize kan, nampak tak? Okay, so dia ambil masa sikit untuk dia akan restarting scene engine. Lepas tu dia akan preparing to scene. Lepas tu nanti kita akan lihat dekat sini. Okay, so tak apa sebab kita dah buka dah. Lepas dia sync nanti akan keluar dekat sini folder yang kita tick tadi, iaitu test 2004 Okay, alright, so kita boleh lihat dekat sini. Okay, dia ambil masa sikit untuk dia nak synchronize tu. Kalau file tu, kalau you sync everything, kalau lah you dah ada 5 gig dalam Google Drive, so dia ambil masa sikit lah. Make sure you ada internet, dan dia akan ambil masa untuk synchronize. Dia akan download, dia macam download semua benda kat sini, dan automatic apa yang ada dekat dalam sini juga nanti akan ada dalam Google Drive. So dia synchronize, okay, vice versa. Okay, so kita tunggu sekejap, dia akan ada kat sini. Okay, bagi saya sambil kita tunggu ni, okay, dah keluar. Okay, sambil kita tunggu ni, mungkin saya nak katakan ni lah kemungkinan lah, sebab saya pun dah tanya ramai-ramai student PhD dan sebagainya. Dia kata kalau boleh, kalau kita hendak backup kita punya kerja semua dalam kita buat research, especially for master and PhD student, pertama sekali kita buat kerja tu dalam satu laptop saja. Jangan banyak laptop. Itu yang pertama. Yang kedua, kita backup kita punya kerja semua ni dalam cloud storage. Okay, so insyaAllah cloud storage insyaAllah okay. Kalau rasa tak yakin sangat, boleh juga kita pergi kepada yang ketiga, iaitu kita gunakan external hard disk. Macam saya guna 3 laptop saya yang selalu saya guna untuk buat kerja. Yang kedua cloud storage Google Drive ni, dan yang ketiga adalah external hard disk. External hard disk tu dalam seminggu sekali ke, dalam 5 hari sekali ke, saya akan backup dan semua saya punya kerja ni masuk ke dalam saya punya external hard disk. Okay, kalau kita lihat kat sini, kita dah dapat keluar dah kat sini test 2040 ni, 2004-2020 kat sini. So saya klik kat sini, so ada satu sama tak dengan apa yang kita letak dekat sini. Okay, alright. So erti kata lain, let's say lah, okay, sekarang ni macam contoh, kita dah ada kerja dah, kita dah ada folder dah yang kita buat sebelum ni tanpa kita gunakan Google Drive desktop sebelum ni. Katalah saya dah ada satu PDF lah, all artikel kat sini, macam contoh this article. So PDF ni semua saya dah ada dah. PDF Ikhwan test ni saya copy saja, saya klik copy. Okay, copy dan saya pergi dekat sini Google Drive grssusm@gmail.com. Yang ni saya terus masuk dekat sini. Okay, anda boleh masuk folder ke, nak masuk kat luar pun tak apa. Bila anda masuk kat luar, maksudnya akan masuk juga dekat
Google Drive anda. Okey, ingat nama dia adalah PDF Equentest. Okey, so dia akan synchronize. Kalau kat sini memang tak ada PDF Equentest, tak ada. Okey, so sekarang dia baru synchronize. Okey, dia akan synchronize dekat sini. Okey, so dia akan synchronize everything dekat sini, dia akan keluarkan dekat sini. Okey, ataupun kita ambil file lain. Kalau kita nak buat contoh yang lain juga boleh. Contohnya dekat sini saya letakkan di watch folder ni, mungkin banyak sangat kot file dia. Boleh juga saya letak kat sini Mendeley watch folder ni. Kadang-kadang kalau anda ada Mendeley watch folder dengan my collection, saya punya cadangan letakkan this Mendeley watch folder dengan Mendeley my collection dalam Google Drive supaya selamat kita punya all the articles. Kita nak guna atas DI pun selamat. Okey, contoh kat sini saya copy juga, saya copy dan saya paste dekat dalam Google Drive saya kat sini. Alright, so apa akan jadi, dia akan masuk juga ke dalam kita punya Google Drive. Okey, contoh kat sini Google Drive saya. Okey, Google Drive saya tadi nama apa tadi? Mendeley tak. Okey, dia tengah synchronize lagi. Kita boleh check synchronization tu dah berlaku ke belum. Okey, so anda boleh tengok kadang dia keluar kat sini, ataupun anda boleh refresh balik. Anda boleh tengok folder yang telah dimasukkan ataupun telah disynchronizekan ke dalam Google Drive anda. So kalau anda tengok kat sini, kejap saya rasa mungkin dah ada Mendeley watch folder. Okey, Mendeley watch folder dah ada dah. Ingat sekarang ni pukul 11.03 PM, so dia dah keluar dah dekat sini. Okey, so tadi PDF Equentest pun dah ada kat sini 11.02 PM yang kita download tadi. Okey, so kalau tadi kalau Mendeley, kalau kita lihat kat sini, kejap okey, Mendeley PDF Equentest ada berapa ni? Ada 28 item. So kita check dekat sini pun akan ada 28 item. Semua akan disynchronize automatically ke dalam kita punya Google Drive. Okey, anda boleh kira dekat sini. Dan seterusnya kalau Mendeley tadi, Mendeley tu banyaklah tadi. Dia sebab still synchronized. Mendeley ada berapa? Saya pergi Mendeley watch folder. So saya klik kat sini. Anda boleh lihat kat sini dia tengah synchronize lagi. So anda boleh nampak dia gerak. Ada 99 ke? Okey, so kita boleh check dekat sini. Okey, betul. Ada lebih kurang 98, 99 lah kat sini. Okey, so dia tengah synchronize dan updated just now. So boleh tengok dekat sini apa akan jadi. So kita akan tengok balik, kita try refresh. So kita tengok Google Drive dan ada dekat situ. Okey, okey, dekat sini Mendeley okey, Mendeley watch folder. So anda boleh lihat semua artikel tu telah dimasukkan ke dalam sini. Okey, ke dalam Google Drive. So erti kata lain, jikalah ada apa-apa berlaku di dalam laptop kita, suddenly ada kerosakan ke, ada apa-apa ke, jangan risau. Sebab kalau kita lihat dekat sini, dia sudah disynchronize, ataupun telah update kepada Google Drive. So anything happen in our PC, kita boleh buka kita punya smartphone ataupun PC baru kita buka Google Drive kita boleh dapatkan balik semua artikel kita, semua dokumen kita. So erti kata lain, ia sangat membantu supaya ia dapat memberi manfaat kepada kita semua, supaya kita berhati-hati dan kita ada backup service tu, plan backup tu memang ada. Dan yang paling penting, Google Drive juga, apa yang anda update dekat sini, anda save, anda remove ke apa ke, dia akan update automatic ke Google Drive. So anda juga boleh access melalui smartphone. So smartphone pun anda boleh baca apa yang artikel anda masukkan, anda boleh tengok juga dekat smartphone. So dia akan synchronize all your device, termasuklah laptop, smartphone dan juga Google Drive online. Okey, so itu saja untuk saya pada kali ini. So gunalah Google Drive. Jika ada masalah boleh PM saya, subscribe my channel, subscribe my Telegram channel dan sebagainya, dan pastikan anda stay safe, stay healthy dan stay at home pada musim COVID ini. Okey, terima kasih banyak saya ucapkan dan Assalamualaikum. Bye.